来。一片片的新板被龙卷风卷起，让人看得触目惊心。马来西亚吉打北部邮轮在大风雨来袭前发生路上龙卷风，导致至少十户居民受灾。慈济志工前往看灾慰问，随后发放应急金，让受灾的居民能够度过暂时的难关。Sini tempat senang lah, pasal pasti ada dia punya tembok dobi tu tadi orang mudah cari lah tempatnya. Saya yang terima tolong sama-sama kita kan. Sini tian de lao ban, ti gong ta de di gen. Mereo de hua, waman yao ai jia ai hu ah, si man hua fei si jian de. Yin wei di fang ye si hen yin, hai yu san jia si ling wai yi ge gan pong. Waman ye te di lai dao ta de gan pong hua fang lo.Saya bagi sikit, nak bantu apa? Boleh, jangan kata tak boleh. 得知慈济的善款来自点滴之爱，大家也响应认领竹筒。Anak dua, pak cik satu, mak cik satu, empat lah. Mak cik tanya nak bantu orang, bantu orang yang susah, boleh bantu. Sepanjang kena bencana tu memang ramai pihak membantu. Semua kira kuat lagi lah, walaupun anti-anti angka.Sekarang orang bantu saya, mana tahu nanti saya bantu orang. Macam itulah, lumrah. 风雨无情，但人间有爱。志工用行动让爱能够转动。大爱新闻由金贝马来西亚报道。